Angkel, selamat pagi Angkel. Angkel, selamat pagi. Oh, Angkel tertarik ya Angkel. Okey. Ke Angkel, apa Angkel? Siapa? Ayuh, punya benda tertarik. Pas Langor 1-0. Pas Langor. Google tu belakang tu anti. Angka angka anti tu. Anti belakang. Tu anti belakang tu anti. Tu anti. Tu belakang tu anti. Eh anti. Tu belakang. Anti. Apa? Apa? Ah.